hari ini kamu akan belajar tentang box and whisker plot ataupun dia ada beberapa nama yang lain ataupun dipanggil box plot. Okay, bahasa Melayu kita sebut terbalik. Sebut plot dulu kemudian box jadi kotak. So jadi plot kotak. Okay, apakah bentuk uh, box plot ini? Ha, inilah rupanya. Ada satu kotak Garisa ini mewakili median. Garisa ini pula mewakili uh, nilai Q1. Ini pula Q3. Kemudian tengok ada whisker, uh, ada misai kucing. So di kiri kanan kotak ini ada dua misai. Uh, inilah dua misai. Ini dipanggil whiskernya. Okay. Hujung ini, titik di hujung ini dipanggil uh, nilai terkecil. Okay, box and whisker plot ialah satu cara untuk mewakili serakan data secara grafik. Okay, serakan data maksudnya taburan data. Secara grafik bermaksud secara gambar raja. Okay, serakan data maksudnya uh, berapa jauh satu data itu uh, dari data-data yang lain ah maksudnya taburan data itu ah dekat-dekat rapat-rapat ataupun ah jauh antara satu sama lain ah, dipanggil serakan data atau taburan data. Okey, box and whisker plot dilukis dengan berdasarkan kepada lima nilai berikut. Okey, apakah nilai ah, lima nilai ini? Okey, kamu kena ingatkan lima nilai yang mesti ditunjukkan pada box and whisker plot dan kamu pun memang lukis box ini berdasarkan lima nilai ini iaitu kuartil pertama median kuartil ketiga nilai terkecil dan nilai terbesar so nilai terbesar ialah titik yang hujung kanan sekali pada whisker tadi okey inilah bentuk uh, box and whisker plot okey ini titik di hujung whisker ini ialah nilai terkecil. Titik pada hujung kanan sekali pula ialah nilai terbesar. Tengah-tengah, ini bukan di tengah, kalang-kalang bukan di tengah. Okay. Garis dalam kotak itu mewakili median. Okay. Garisan ini mewakili Q1. Garisan ini mewakili Q3. So ini dipanggil box and whisker plot. Okey, peperiksaan uh, a tahun lepas dia guna a uh, box and whisker plot lah. Dia pakai terus bahasa Inggeris ini, box and whisker plot. Okey, yang ini nilai terkecil, yang ini mewakili a uh, titik ini mewakili nilai terbesar. Okey, terdapat tiga jenis taburan. Atau kepencongan. Ha, pernah dengar tak perkataan kepencongan? Ha, maksudnya condong lah. Condong uh, cenderung ke uh, arah mana. Okey, kalangkala dipanggil juga tiga bentuk taburan. Okey, apakah tiga bentuk taburan uh, berdasarkan box plot? Okey, inilah tiga bentuk taburan. Okey, bent ini bentuk pertama. Okey. Bila kita nampak garis median ini di tengah-tengah ataupun lebih kurang di tengah kotak, maka ini dipanggil taburan simetri. Okey, sifatnya ialah median berada di uh, lebih kuranglah di tengah kot, di tengah box. Okey, jenis kedua atau bentuk kedua dipanggil taburan pencong ke kanan. Atau dipanggil taburan pencong positif. Okey, dalam matematik kita selalu kaitkan kanan dengan positif. Okey, apakah ciri-ciri pencong ke kanan ini? Okey, mungkin bis ke kanan lebih panjang, aa, ataupun aa, macam aa, raja di sini, ataupun dalam raja di sini tak nampak ah whisker ke kanan, kalang-kalang tak nampak whisker ke kanan lebih panjang kita kena lihat. Keseluruhan bahagian di sebelah kanan garis median ini, ha, kalau nampak lebih panjang, ha, maksudnya taburan pencong ke kanan. Bahagian kanan garis median, ha, bahagian kanan ini keseluruhan bahagian kanan garis median lebih panjang. Okay, kanan lebih panjang dipanggil taburan pencong ke kanan. Okay, jenis ketiga ialah taburan pencong ke kiri atau dipanggil taburan pencong negatif. Okay, cirinya ialah mungkin whisker kiri lebih panjang. Okay, di sini pun uh, tak nampak ah, so tak semestinya ini ialah kalang kala. Okay, lebih biasa ialah uh, macam uh, raja sekarang. Bahagian kiri garis median lebih panjang. Bahagian kiri, ini bahagian kiri, semua bahagian kiri, sebelah kiri garis median, ah ini garis median, ah nampak lebih panjang dari bahagian kanan garis median. ha kita kena tengok keseluruhan bahagian kiri lebih panjang dari bahagian kanan, maka ini box plot ini mempunyai taburan pencong ke kiri. So, ingat ya, bahagian kanan lebih panjang dipanggil pencong ke kanan. Bahagian kiri lebih panjang dipanggil pencong ke kiri. So, lepas dalam soalan peperiksaan, selepas kamu diminta lukis box plot, mungkin kamu akan ditanya apakah bentuk taburan bagi data soalan ini. So, kamu kena refer kepada... Raja raja box plot ini dan tengok garis median itu di tengah ke ataupun bahagian kanan lebih panjang ataupun bahagian bahagian kiri lebih panjang. Okey, sekarang kena tahu pula apa itu outlier. Bila kita belajar box and whisker plot kita kena belajar tentang kena tahu istilah outlier. Apa itu outlier? Outlier ialah nilai data yang jauh dari nilai-nilai yang lain. Ah, ha, jauh. Ah, ha, maksudnya terpencil. Ha, contohnya uh, jisim. Semua pelajar uh, jisim kebanyakan pelajar dalam kelas ini uh, lebih kurang sama saja, lebih kurang uh, dalam lingkungan enam puluhan, tujuh puluhan kan. Ah, uh, tapi ada seorang Oh, yang sangat-sangat gemuk, ha, mungkin sampai 100 lebih kg. Ha, so dia akan jadi apa? Data outlier. Ha, sebab, sebab ah ha, datanya berada jauh dari data-data yang lain. Okay, outlier diplot atau ditanda berasingan dengan menggunakan pangka cross. Ha. Macam itu tanda titik ya, pakai cross nanti kamu akan lihat di tanda asingan. Uh, so mengapa berlaku outlier? Uh, mungkin semasa mengukur dalam proses membuat uh, ukur, uh, mem, mem, mengukur itu uh, buat kesilapan, atau masa rekod data itu rekod silap, ataupun memang mungkin macam uh, yang cikgu cakap tadi ada. Uh, memang ada case istimewa ha. Ada seorang yang sangat-sangat gemuk So jisimnya sangat-sangat uh, Besar berbanding dengan Orang lain Okay So sekarang kena belajar juga Rumus Untuk menentukan outlier ha. Macam mana nak tentukan outlier Kita mesti ada satu uh, Formula uh, Bukan satu formula di sini Ada dua formula Sebab ada dua hujung ha, uh, sebab ada dua hujung, tengok ada dua whisker kan. So ada nilai yang sangat kecil, mungkin outlier outlier itu nilai yang sangat besar. So kita ada dua untuk uh, tentukan outlier ini bawah ini sempadan bawah ini untuk menentukan uh, sama ada terdapat outlier yang nilainya sangat kecil banding dengan uh, nilai yang lain. Okay, so formula untuk sempadan bawah ialah Q1 tolak ha, sebab lebih kecil kita uh, mau cari outlier yang lebih kecil kan so kena lebih kecil lebih kecil dari uh, Q1 ini so kita kita kena guna Q1 tolak 1.5 kali dengan JAK apa itu JAK uh, JAK ialah Uh, singkatan untuk jula antara kuartira lah sebab tak mahu tulis panjang-panjang dalam uh, formula ataupun kamu boleh ganti terus ganti terus dengan formula Q3 tolak Q1. Okey, sempadan atas pula uh, sebab sempadan atas ialah nak check untuk uh, yang sangat-sangat besar. So sangat besar ialah kita lihat hu, uh, sebelah uh, sebelah kanan. Uh, sebelah kanan ada Q3. So lebih besar lagi dari Q3, so kena tambah sedikit lagi uh, kepada Q3, so kena tambah hujung kanan kanan lagi, so kena tambah sedikit lagi, tambah dengan uh, ungkapan yang sama seperti tadi ya. Okay, so lepas kita kira, macam mana kita nak tahu terdapat outlier atau tidak? So outlier kita cek macam ni. Outlier ialah data yang kurang daripada Sempadan bawah atau data yang lebih besar daripada sempadan atas, ha, kurang daripada sebab uh, memang outlier itu kalau lebih kecil dan lebih kecil daripada data-data yang lain, so lebih kecil lagi dari sempadan bawah ni, ha, baru di baru dikira sebagai outlier. Okay, untuk outlier yang sangat-sangat besar mesti lebih besar lagi dari nilai sempadan atas. Iaitu kita dah pakai uh, Q3 tambah sedikit lagi. Uh, so, kalau uh, data itu masih lebih besar dari nilai sempadan atas ini, baru dikira sebagai outlier. Okay, so dah belajar tentang fakta-fakta uh, tentang Uh, box plot. Sekarang marilah kita lihat macam mana nak selesaikan soalan berkaitan dengan uh, box plot ini. Okey, soalan satu. Cari Q1, median dan Q3 untuk set data berikut. Kena pasti mana-mana outlier dan memplot box and whisker plot. Memplot maksudnya melukis. ah. Ha. So, kamu kena melukis box and whisker plot ini di atas kertas graf. Okey, ya ini dia suruh kamu cari dulu tiga nilai ini Q1, Q2, Q3 ini sebab dari mula tadi kamu dah tahu box plot kena dilukis berdasarkan kepada lima nilai kan. So ini adalah tiga daripada nilai lima nilai. Nilai uh, terkecil dan nilai terbesar itu tak payah kira. Kita boleh lihat dari senarai data nanti. So tiga ini saja yang perlu dikira. Okay, so mula-mula uh, kita kena cek senarai nombor yang diberi sama ada sudah dalam susunan menaik. Okay, yang ini senang, ini memang dah disusun dalam susunan menaik. Okay, kemudian kamu kena cari jumlah kekerapan ataupun jumlah nombor yang ada di sini. Okay, so senang saja. So di sini cikgu dah kira siap-siap label siap-siap so kamu pun buat macam ini label siap-siap 1 1 2 3 4 5 sampai habis okey sampai habis kamu akan tahu ada berapa nombor semuanya okey itu dipanggil n jumlah kekerapan so semua ada 15 uh, data atau 15 nombor di sini okey okey inilah yang cikgu cakap tadi Okay, n sama dengan 15 ah ha. n mewakili jumlah kekerapan atau jumlah bilangan data. Okey, mula-mula kita nak cari dulu median sebab formulanya lain daripada Q1 dan Q3. So, apakah formula untuk menentukan median? Okey, mula-mula kita tentukan kedudukan median. Okay, ini formula untuk tentukan kedudukan. So median ialah setengah kan. Nilai di tengah-tengah. So kita darab dengan setengah. Setengah darab dengan N tambah 1. Okay, N tambah 1. So gantikan N dengan 15. So you boleh tekan kalkulator. Ini dapat 16. Bahagi 2 dapat 8. Tapi 8 jangan kata 8 ialah jawapan median ya. 8 hanya menunjukkan kedudukan tengah-tengah ialah pada Data yang ke-8, ini kedudukan median So kita pergi ke yang biru ini, kedudukan Yang biru ini tunjukkan kedudukan nombor atau data So uh, data yang ke-8 Pergi ke data ke-8, ambil data itu Iaitu 50 sebagai jawapan median Okay, sekarang nak kira pula Q1 Okay Kuartil pertama Kuartil maksudnya bahagi kepada empat Ha, so pertama, so satu di atas. So satu per empat formula untuk tentukan kedudukan kuartil pertama ialah satu per empat kali N. So masukkan lima belas. Ini tekan kalkulator dapat perpuluhan. Okay. Kalau dapat perpuluhan ikut peraturan yang kamu belajar sebelum cuti raya iaitu masa dalam kelas face to face. Ha. Masa ingat tak? Okay. Kalau perpuluhan ha, macam mana? Ini ialah formula untuk tentukan uh, Q1, Q3 bagi data tak terkumpul iaitu kena round off atau bunda kepada nombor bulat berikut iaitu 4. So pergi ke data keempat dan ambil data itu 46. So Q1, Q1 atau kuartil pertama ialah 40 uh, sorry 46. Okey, sekarang kita nak tentukan pula Q3 okay formula q3 ha lebih kurang sama macam atas hanya satu itu sekarang tukar jadi 3 sebab 3 so tukar jadi 3 di atas so 3 kali n ha, formula 3 kali n so sama dengan 11.25 dan kena round off kepada 12 dan pergi ke data yang ke-12 data yang ke-12 ialah 56 ah ha. okay Okay, sekarang kita nak cari apa? Walaupun soalan tak suruh kita cari, tapi kita kena cari jula antara kuartil kan? Kalau kamu uh, ingat formula apa? Sempadan bawah dan sempadan atas untuk kena pasti outlier itu ada JAK kan? So kita tahu kita perlukan nilai JAK. So kita cari. So ini formula Q3 tolak Q1. So kita masukkan Q3 dan Q Q1 tadi. 56 tolak 46 dan kita dapat JAK ialah 10. Julat antara kuartil kita akan gantikan 10 dalam formula sempadan atas, sempadan bawah untuk kena pasti sama ada terdapat outlier atau tidak ah. So dalam next slide Okay, so kita perlu tentukan sama ada. Memang soalan tanya kan, kenapa pasti mana-mana outlier. Maksudnya kenapa pasti terdapat outlier. Okay, caranya ialah tentu dengan mencari sempadan bawah dan sempadan atas. Okay, ini formula tadi, sempadan bawah. So kita hanya masukkan Q1 yang kita cari tadi dan JAK yang kita cari. Okay, yang ini you boleh terus tekan apa yang kamu nampak ini dalam kalkulator dan kita dapat 31. Okay, sekarang cari pula sempadan atas. Sempadan atas ini formulanya. Okay, so kita masukkan Q3 56 dan kita masukkan juga uh, nilai JAK 10 dan kita kira kita akan dapat 71. Okay, ha, sekarang Dah dapat ini nak buat macam mana? So kita kena, so saya copy paste sekali lagi senarai nombor atau senarai data tadi. Okay. Dan kita semak sama ada terdapat outlier dengan ah hmm. uh, ini. Rujukkan kita ialah sempadan-sempadan ini ya. Tengok ada tak nombor yang lebih kecil dari 31. Okay, didapati. Ah, uh, ini tengok sini didapati lima ini lebih kecil dari sempadan bawah 31. Okey, 40 itu tak tak terlibatnya hanya lima. Okey, hujung yang sebelah kanan pula ada nombor tak yang lebih besar daripada 71 ada ada dua iaitu 75 dan 102. Maka ha, siapa outlier? Ah, maka yang lebih kecil itu iaitu lima, terdapat tiga outlier iaitu lima, tujuh lima dan satu kosong dua. So yang lebih kecil, yang sangat-sangat kecil ada satu iaitu lima. So ini ialah kita punya apa, panggil ah, apa, ah, apa, petunjuk ah kita refer kepada dua nilai ini, ah, sempadan lah. Tak boleh lebih kecil dari ini, tak boleh lebih besar dari ini. Okay, so kita ada dua yang sangat-sangat besar, outlier yang sangat-sangat besar. So kita cek hujung kiri dan hujung kanan lah, cek dengan dua nilai ini. Okay, sekarang kita bolehlah mula lukis box and whisker plot untuk data soalan ini. So saya copy paste sekali lagi Uh, data soalan ini okay, yang warna jingga ialah outlier yang kita dah kena pasti ada tiga okay. so dah out lah, outlier sekarang dah out kita tak ambil kira lah sekarang untuk nilai terkecil kita kena ambil empat puluh tak boleh ambil lima uh, lagi untuk nilai terbesar kita kena ambil lima lapan sebab yang jingga ini outlier sudah out tak diambil tak diambil kira Okay, so nilai terkecil ya, ini nilai terbesar. So penting, you ambil uh, dua nilai yang betul untuk dilukis pada box and whisker plot. Okay, ya ini pun I copy paste. Uh, Q1, Q2, Q3 yang kita dah kira dalam slide sebelum uh, Sebab kita perlukan lima nilai ini Untuk lukis box and whisker plot Okay, dan kita kena guna kertas graf so kita kena rancang dan guna skala yang sesuai. So nak guna skala yang sesuai kita kena tengok nilai terkecil sampai lah nilai terbesar. Ha, agak-agak nak pakai skala macam mana? So sangat besar ni dia punya uh, apa perbezaan ah terkecil nombor terkecil dengan nombor terbesar ini kena muat dalam kertas graf ha sangat besar. So kita pakailah 2 cm iaitu satu kotak besar itu, satu kotak hijau besar kepada satu kotak hijau besar ini 2 cm ah 10 petak halus. Ini mewakili 20. So maksudnya tengah-tengah ini ialah 10. So kita boleh mula tanda. So Garisan ah lebih senang. Kamu semua pakai garis hijau tebal ini di tengah-tengah sebagai whisker lah. Kemudian bahagian atas dan bahagian bawah whisker mesti sama saiz lah. So pakai lima kotak ke atas, pakai lima kotak ke bawah. Okay, so kita kena tandakan lima nilai ini dengan tepat. Okay, kita pakai pangka tadi dah kata pakai pangka untuk tandakan outlier. So outlier yang pertama yang paling kecil ialah lima. So ini sep Sepuluh, so tengah-tengah ini, ialah tengah-tengah ruang ini, ialah lima. Okay, sekarang nak tanda pula nilai terkecil. So tiga nilai ini kita guna titik, ha, dot. Kita tanda dengan dot. Outlier tanda dengan pangka. So nilai terkecil empat puluh senang terus empat puluh. Okay, kemudian Q. Q1 46, so empat satu kotak mewakili apa? Ada lima kotak sepuluh satu kotak mewakili dua, so empat dua, lompat satu kotak empat dua, lompat lagi empat empat, so lompat lagi empat enam, so two four six, so ini ialah uh, kuartil pertama atau Q1 46, median tanda pada lima puluh. Ini tengah-tengah ialah lima puluh. Q3 pula kita tanda pada lima puluh enam. So lima puluh, so tiga kotak lagi lah. Tiga kotak lagi ialah lima puluh enam. Okey, kemudian yang ini. Ini mewakili apa? Nilai terbesar, lima puluh lapan. So, lima enam, satu kotak lagi, lima lapan. Okey, kemudian outlier yang ini, Tujuh puluh lima, so ini tengah tengah tujuh puluh, so tengah tengah lagi, tengah tengah antara tujuh puluh dan lapan puluh tujuh lima, okay? Outlier seratus dua ini, ini seratus, so satu kotak lagi ke kanan ialah dua, so seratus dua pangka, so inilah uh, box and whisker plot yang sudah dilukis. So ingatlah, mesti ada soalan ah uh, lukis box plot ha uh, pada uh, peperiksaan lepaslah mesti ada nampak ada soalan lukis box plot so pada kertas soalan peperiksaan nanti ah uh, dia tak bagi kamu satu helai kertas graf lah sebab kita tak perlukan satu helai ah uh, kertas graf ah uh, yang besar untuk lukis kita hanya perlu uh, sekerat saja sudah cukup untuk kita lukiskan box plot nah So ingat buat macam ini. So uh, dalam kertas soalan dia akan akan ada sekerat macam ini juga lah pada kertas soalan di bahagian apa ruang jawapan untuk kamu lukis. So ingat lukis macam ini. Okay kita lihat pula soalan dua. Okay data ini menunjukkan maka yang diperolehi 15 orang pelajar dalam suatu ujian okay, untuk memudahkan penerangan cikgu pun dah susun siap-siap sudah susun dalam uh, susunan menaik okay. so ingat dalam soalan perperiksaan biasanya belum disusun lagi so kamu kena ingat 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 untuk susun sendiri dari kecil ke besar Okey, kemudian dah susun kita kena kira 1 2 3 4 5 sampai habis untuk Uh, memudahkan kita tentukan uh, Q1, Q2, Q3 nanti sebab dah ada kedudukannya. So, uh, satu kebaikan lagi ialah kita boleh tahu ada berapa nombor semuanya. Uh, tapi di sini dia dah bagi tahu lah 15 dan you boleh check betul tak 15. Okay, so soalan A. Okay, soalan A suruh kamu cari median Q1 dan Q3 seperti tadi. Okay. So ini kiraannya sama macam soalan satu sebab uh, N sama iaitu 15 So nak cari median setengah N tambah satu formulanya So sama juga lah dapat 8 macam tadi Okay uh, kita pergi ke data ke 8 dapat 57 Okay sama juga nak cari Q1 kita guna 1 4 kali N uh, untuk tentukan kedudukan uh, Ini bukan ini belum lagi jawapan q 1 ah, ini hanya kedudukan. Dapat perpuluhan ingat peraturan ikut peraturan dapat perpuluhan kita kena round off kepada uh, next number iaitu 4. So pergi ke data keempat ambil dia punya data. So Q1 ialah 45. Okay sekarang nak cari Q3 kita guna 3 per 4 kali 15 kali N eh, untuk dapatkan kedudukan dulu. So, perpuluhan kita round off. Round off kepada 12. Kemudian, pergilah ke data yang ke-12 dan ambil dia punya data um, 68. So, bukan 12. Ha? Belum lagi jawapan. Ha? Kita kena pergi ke data yang ke-12 yang kita tulis 1, 2, 3, 4, 5 itu. Ambil datanya 68. Okay. Soalan kalang-kala ada soalan uh, yang suruh kamu nyatakan outlier jika ada sebab mungkin tak ada. So, macam mana kita nak tahu ada ke tak ada, ingat apakah kita punya uh, garis pengu garis ukur uh, apakah kita punya uh, ini, uh, nak cek ha, kita nak cek guna apa sempadan bawah dan sempadan atas so kira-kira satu-satu kira dulu sempadan bawah. Tengok mengapa saya pakai ni, saya tak pakai uh, JAK. Boleh juga kita terus gantikan formula JAK ya. Uh, iaitu Q3 tolak Q1 sebab tadi di sini kita tak kira lagi kan uh, julat antara kuartil. So kita boleh kira terus di dalam formula sempadan. Okey, kita masukkan saja Q1 45 dari jawapan tadi. Okay, masukkan juga Q3 68, ini Q, Q1 lagi, so 45 dan tekan terus. Ha, tekan sebiji macam ini dalam kalkulator kita dapat 10.5. Okay, sempadan atas pula lebih kurang sama, ingat ini tambah, yang ini tolak sebab nak lebih kecil lagi. Sempadan bawah ini lebih kecil sedikit lagi nilainya dari Q1. Sempadan atas pula lebih besar sedikit lagi dari Q3 dan gantikan saja nilai-nilai Q1 dan Q3 dari jawapan di sini. Okey dan tekan kalkulator kita dapat ini. Okey, sekarang kita boleh mula set ada tak uh, nombor yang lebih kecil dari sempadan bawah dan ada tak nombor yang lebih besar dari sempadan atas. So, kita dapati tiada data yang lebih kecil dari 10.5 atau lebih besar dari 100 lebih tak ada tak ada 100 lebih dan tak ada yang uh, 10 belasan pun tak ada so kalau tak ada maka tiada outlier ha, uh, tiada outlier bagi soalan dua ini okey sekarang soalan C baru suruh kamu lukis box and whisker plot untuk mewakili data tersebut inilah data tadi saya copy sekali lagi okey dan ingat, ini Cikgu nak ingat untuk lukis box and whisker plot kita perlu mencari lima nilai berikut dahulu, yaitu yang tadi lima nilai lima nilai tadi ya sebelum melukis box plot saya nak list list down sekali lagi lima nilai apa kan lima nilai yang perlu kita cari dulu soalan tadi dalam soalan tadi kita dah kira Q1, Q2, Q3 lah. Kemudian di sini kita kena pasti dua lagi iaitu nilai terkecil ambiklah tak ada outlier kita boleh terus ambik nombor pertama yang paling kecil tiga tiga lima nilai terbesar ialah nombor yang paling kanan paling besar sekali lah paling kanan sekali hujung kanan sekali tujuh puluh lima. Okay dah dah complete lima nilai kita uh, boleh mula lukislah box plot ah. Uh. Tapi kita kena rancang juga skala untuk diguna. So nak rancang skala, kita tengok nilai terkecil sampai nilai terbesar. Ah, ha. 35 sampai 75. Apakah skala yang sesuai? So kita boleh pilih 2 cm untuk mewakili 5 unit. 2 cm kepada 5. Okay, kita boleh start dari 35. Kemudian satu kotak mewakili lima. So, tiga lima tambah lima, empat puluh. Empat lima, lima puluh, lima lima. Enam puluh, enam lima, tujuh puluh. Sampailah tujuh puluh lima. So, ini dipanggil guna skala yang sesuai. Lah. Aa, jangan terlalu kecil Aa, box plot. Sebab kita memang nak uh, tengok box plot. Kan? So, jangan lukis terlalu kecil. Dan mesti pula boleh muat dalam kertas graf. Ha. Boleh dan pastikan boleh mod pula. Okay. Nilai terkecil ha, ikut sajalah Kemudian kita tandakan ha, dot. Di sini semua pakai dot lah ha, sebab tak, bukan outlier. Kita tanda dengan dot nilai lima nilai ni. So nilai terkecil ambil tiga lima. Q1 ialah empat lima. So tanda pada tempat empat puluh lima. Median ialah lima puluh tujuh. So lima lima. So kena tahu lah Uh, macam mana nak baca Satu unit Diwakili berapa petak So Kalau ada sepuluh petak Nilai lima So Dua kotak mewakili satu Lima lima Lima, lima enam So lima tujuh Q3 Enam lapan So enam lima Dua kotak lagi Dua kotak mewakili Satu enam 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 lapan Uh, dua kotak sorry, dua kotak mewakili satu. So enam lima enam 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 lapan kan? Enam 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 tujuh enam lapan. Okay nilai terbesar ialah uh, senang ini dah memang tujuh puluh lima dah ada tanda di sini. Ini nilai terbesar ialah tujuh puluh lima. Okay ya. Uh. So kita lukis pada kertas graf. Kena uh, rancang skala sendiri kalau tak diberi. Kena rancang sendiri. Kalau skala diberi, kamu kena ikut. Okey, tengok pula soalan tiga. Okey, data ini telah disusun juga dalam susunan menaik sebab nak memudahkan penerangan cikgu. Cikgu dah susun siap-siap dulu dalam susunan menaik dan soalan bagi tahu juga tiada outlier. So, kalau tiada outlier dan tak suruh kamu buktikan tiada outlier maka kamu tak perlu cari sempadan bawah dan sempadan atas so sama juga so first step kita kira 1 2 3 4 5 ha supaya kita boleh tahu ada berapa a uh, data semuanya dan kebaikannya ialah nanti senang kita nak kena pasti di mana data ke-5, di mana data ke-8 untuk tentukan Q1, Q2 dan Q3. Okey, sekarang kita boleh mula kira. Okey. Soalan A kena cari median Q1 dan Q3 ini biasalah untuk soalan uh, box plot ini suruh kamu cari atau kira tiga nilai ini dulu. Okey, nak cari median, kedudukannya setengah N tambah 1. So, N di sini kita masukkan 12. Ha, di sini cikgu pilih uh, nombor genap pula. Ha, sebab nanti you nampak uh, kita dapat nombor. Uh, so, so, kalau dapat peperluan, uh, kita pergi ke 6.5. 6.5 tengah-tengah sini. Tak ada, bila tak ada nombor, apa kita buat? Kita tambahkan uh, dua data di kiri kanan. Dua, dua data di kiri kanan uh, 6.5 iaitu data ke-6 tambah dengan data ke-7 kan. Sebab 6.5 ialah tengah-tengah antara these two data. So kita tambahkan dua data di kiri kanannya dan bahagi dua iaitu 11 tambah 12, tekan sama dengan dulu untuk dapatkan uh, hasil tambah 23 dulu baru bahagi 2. So, kita dapat 11.5. Ini ialah median, jawapan median. Okey, sekarang cari pula Q1. Okey, yang kuning ini ialah, bukan jawapan lagi ya, kuning ini ialah formula tentukan kedudukan. Kedudukan ini kedudukan Q1. So, 1 per 4 N. N12. Okey. Kira dapat 3. Okey, ini lain. Lain dari soalan 1 dan 2. Yang soalan 1 dan 2 kita dapat perpuluhan. Kita bunda ke nombor bulat berikut. Okey, macam mana pula kalau kita dapat nombor bulat? Ha, ingatkan formula yang cikgu ajar sebelum cuti. Kalau dapat nombor bulat 3, jangan terus pergi ke data ketiga dan ambil 7 ya. So, kita kena ambil apa? Data ketiga. Kalau 3, ingat, ambil data ketiga. 3 ha, start dengan 3, tambah data keempat, baru bahagi 2. So, tekan equal dulu, tekan sama dengan dulu, dapatkan jumlah dulu. Okey, data ketiga, tujuh, data keempat, lapan. So, tujuh tambah lapan, bahagi dua. So, tekan sama dengan dulu iaitu dapat lima belas dulu baru bahagi dua. So, dapat tujuh poin lima. Ini jawapan Q1. Ini bukan jawapan Q1. Ini ialah kedudukan uh, Q1. Okey, sekarang cari Q3. Ini nak cari kedudukan pakai 3/4 12 n 3/4 n. Okey, sama dengan 9. Okey, sama juga jangan pergi ke jangan pergi ke data ke 9 dulu. Tak boleh pergi ke data ke 9, dapat nombor bulat. Ingat dia punya formula atau peraturan? Peraturan kata you kena buat apa? Guna data ke sembilan tambah data ke sepuluh kemudian baru bahagi dua. So, apakah data ke sembilan? Pergi ke data ke sembilan. Empat belas tambah lima belas bahagi dua. So, ialah dua puluh sembilan bahagi dua. So, nak dapat dua puluh sembilan dulu kita kena tekan sama dengan dulu baru tekan bahagi. Okay, ini. So, ini adalah tiga jawapan untuk median Q1, Q3. Okey, soalan B. Okey, sebab uh, dah kata tak ada outlier, dia tak suruh you kira outlier. Okey, lukis box and whisker plot untuk mewakili data tersebut inilah data tadi. Okey, saya copy paste sekali lagi di sini. Okey, sama juga. Okey, untuk lukis kita kena ada lima nilai berikut. Uh, lima nilai, tiga nilai kita dah kira dalam bahagian A. Dua lagi sekarang kita nak tentukan nilai terkecil ambil nombor pertama kalau tak ada outlier begitu juga nilai terbesar kita ambil uh, nombor uh, akhir sekali terbesar sebab kita dah susun dari kecil ke besar so yang ni paling besar 23 so 3 ni kita dah kira dalam bahagian A tadi so sekarang kita tentukan dua ini saja Okey dan kita kena fikirkan skala yang sesuai dengan lihat 2 sampai 23 nak pakai skala apa paling sesuai so tak besar sangat tak jauh sangat ah uh, uh, data ini dari 2 sampai 23 agak dekat so kita boleh pakai 2 cm mewakili 5 unit 2 cm mewakili 5 unit. So kalau 2 kita boleh start dari kosong. Sudah hampir dengan kosong. So kita boleh tandakan kertas graf ha, skala kita. Dari kosong sampai apa? Ha, 25 lah pun dekat dengan 23 ialah 25. So kosong sampai 25. Satu kotak besar ada 10 petak itu mewakili 5. So dua kotak mewakili 1. So sekarang kita boleh mula tandakan nilai terkecil dua. So uh, dua kotak satu, so dua. Nilai terbesar dua puluh tiga. So inilah dua puluh tiga di sini ya dua satu, dua dua, dua tiga. Okay, Q1 7.5. So ini lima dua kotak ialah enam dua kotak lagi 7 satu kotak ialah 0.5 so 7.5 di sini ya dua kotak satu maka satu kotak ialah 0.5 okey median pula 11.5 so 10 dua kotak lagi 11.5 ialah satu kotak ah ha, satu kotak lagi Ha, so ini 11 11.5 Q3 ialah 14.5. Okey, kita boleh kerja terbalik sebab dah hampir dengan 15, dah dekat dengan 15 ah. Ha. So, satu kotak ke kiri 15 ialah 14.5. So, ini dah siap macam inilah. Ah, ha, macam inilah bentuk box and whisker plot yang siap dilukis. Uh, ini banyak maka lukis box plot ini. Saya harap kamu uh, sudah menguasai uh, cara melukis box plot. Nah, so ini sangat penting dan boleh tolong you dapat banyak maka. Sekarang kita tengok pula soalan uh, lain, soalan lain jenis. Uh, tak perlu lukis sekarang. Sekarang lukis siap-siap. Sekarang bagi ada soalannya bagi you. Uh, box plot siap-siap ini lebih senang suruh kamu kena pasti identify lima nilai sebab memang lima nilai ini kita boleh dapat dari uh, box and whisker plot so apakah nilai terkecil apakah nilai terkecil ah uh, so nak baca kita kena tahu skala kena tahu skala ah uh, 10 sampai 20 ah uh, nak tahu dia punya Uh, Jumlah di sini kita pakai 20 tolak 10. So, 10. Petak ada 5. So, maksudnya satu kotak mewakili berapa? Satu kotak mewakili 2. So, apakah nilai terkecil di sini? Ini nilai terkecil. Uh, nilai terkecil ini 18. Sebab ini 20. Satu kotak sebelah kiri tolak 2. So, 18. Nilai terbesar tengok titik hujung kanan sekali. Ha, 80 ini terus 80. Median di tengah-tengah garis di tengah kotak ini berapa? 50 52. Ah ha, ada lima kotak ah, ha. satu kotak mewakili 2. So 52 median 52. Okey. Kuartil pertama Q1 di sini. Ha, baca dari mana? Yang penting untuk soalan ini kamu kena tahu setiap nilai di sini kena uh, ada di mana atau diwakili oleh titik titik mana? Okay, Q1 ialah ini titik ini. Ha, titik ini ialah 35 tengah-tengah. Ha, tengah-tengah ruang kosong ini, tengah-tengah. Tengah-tengah antara 30 dan 40 ialah 35. Okey, sekarang Q3. Q3 di sini. Ha, ini nilai terbesar. Nilai eh sorry, nilai terkecil, nilai terbesar, tengah-tengah ini garis di dalam kotak uh, median, okay, ya ini uh, Q1 ini Q3, okay, Q3 ialah 60, 62, 64, okay, soalan dua, okay, apakah nilai terkecil? Ha, ini titik paling kiri sekali nilai terkecil kosong. Nilai terbesar Tengok titik paling kanan. Tiga lima. Median. ya ni. Ha, nak tahu baca, kita kena tengok julat. Ha, beza. Antara sepuluh hingga lima belas. Ada berapa? Lima belas tolak sepuluh. Lima. Kotak pun ada lima. So, sedang baca. Satu kotak mewakili satu. So, sepuluh ini sebelas. Median ialah sebelas. Median sebelas. Q1 baca di sini. Lima Q3, baca di sini. Dua puluh satu. Okey. Okey, sampai sini uh, pelajaran untuk uh, box plot. Okey, harap pelajar dah menguasai cara melukis box plot.